and technology concerned with the design, itu perkataan dia, building and use of engines, machines and structure. Ini definition daripada Oxford, dictionary lah, Oxford Compact English. Jadi yang dimaksudkan dengan kejuruteraan itu adalah satu cabang, is the branch, cabang apa? Cabang science dan teknologi, kena ada dua, science dan teknologi. Kalau science saja tidak mencukupi, dia akan jadi ahli science lah. Ada banyak juga engineer, dia buat kerja-kerja research, maka dia menjadi scientist sahaja, jadi tidak melibatkan teknologi. Jadi dia kena ada dua, science, fundamentals yang dia belajar itu, dia apply, itu maksudnya, science and technology. So they apply the fundamentals or the theory untuk apa? Untuk design, untuk buat building, atau untuk engine, machine, atau untuk structure, for the good of mankind, itu engineer. Jadi ada beza di situ. Kalau kita ambil takrifan ini, maka kita tahulah kita ni technician ataupun kita ni engineer. So apa beza technician dengan engineer sekarang ni? Apa beza technician dengan engineer? Siapa boleh jawab? Beza. Technician buat kerja, engineer mengajar. Okay. Technician buat kerja, engineer mengarah, eh. Pandailah. Seronok jadi engineer macam tu. Okey, dah dapat dah definition tu tadi. Problem. Okey, engineer solve problem, betul lah. Problem tu, tapi problem tu very big words. What problem? Family problem, apa, education problem, political problem, masih lagi besar perkataan tu. Problem, dia solve problem, problem apa? Not all the problem, but the problem related to science and technology. So engineer, dia solve problem. That's a good word. Dia solve problem, but the problem itu related to science and technology. Ha, kena tambah perkataan itulah baru dapat full mark. So engineer, biasanya basically dia kerja dia solving problems that related to science and technology. Okay, yang melibatkan design, building, structure dan sebagainya. Jadi apa beza dengan technician? Technician dia tidak ada fundamentals itu. Maksudnya fundamentals itu tidak ada, dia hanya belajar dan dia apply. Dia hanya memorize. Ini tu beza dengan technician. Dia belajar, dia memorize dan dia gunakan apa yang dia hafal. Jadi kalau dia belajar sesuatu software itu, contohnya software AutoCAD, dia belajar AutoCAD, dia akan guna AutoCAD saja. Dia tak boleh guna benda lain sebab dia tidak ada kemahiran. Apa beza dengan engineer? Engineer dia bukan saja menggunakan AutoCAD itu, dia boleh manipulate penggunaan AutoCAD itu dan boleh apply dengan software-software yang more or less similar dengan AutoCAD itu tadi. So dia ada fundamental, bermaksud dia ada science, dia ada science dan mathematics di dalam penggunaan teknologi itu, berbeza dengan technician. Sebab tu technician biasanya kita suruh dia jaga sesuatu mesin. Jadi kerja dia hanya maintain mesin itu saja. Jika ada problem, engineer yang akan pergi. Sebab engineer yang boleh faham manual, engineer yang tahu apa hubungan sesuatu device itu dengan device yang lain, apa output dia akan jadi. Itu engineer. Technician tidak. Kalau output tu berlainan, maka dia tak boleh nak pergilah. Kalaupun dia cuba-cuba buat untuk innovate, maka dia akan jadi lain. Itu beza dia technician. Bukannya engineer arah, technician buat kerja. Bukan. Engineer pun buat kerja jauh juga. Tapi kerja dia lebih kepada solving science and technological problem. Technician dia tak solve problem. Dia cuma maintain. Okey, jelas eh? Tak salah faham pula nanti. So engineering encompasses science and art, mathematics, creativity, models and approximation lah. Okey, itu details. The Accreditation Board for Engineering Technologies, ABET definition, ini ABET. Ini ada satu badan, Accreditation Board, iaitu badan yang mengiktiraf engineering. Yang macam sekarang you belajar ni, ini ada ABET yang mengiktiraf subjek anda ini worldwide. Jadi apa definition dia? Yang membolehkan anda bila graduate ni boleh bekerja di mana-mana luar negara, termasuk Singapura, di UK dan sebagainya. Maka inilah yang mengiktiraf subjek ini. Jadi kita kena follow silibus-silibus yang telah ditetapkan dan konten-kontennya. Tak boleh nak pandai-pandai sendiri. Jadi apa dia kata? Engineering ini profession. Profession tu maksud dia macam kerjaya lah. The profession maksud dia kerjaya in which knowledge. Matematik tambahan kena A. Macam zaman saya dulu,
kena A lah, matematik sains, matematik tambahan, fizik, kimia, at least fizik dengan kimia tu kena A. Tak bolehlah lain, kalau lain tu memang tak dapatlah jadi engineer. Tapi sekarang ni saya tengok, yang terbaru ni saya semak, fizik 7 pun boleh juga masuk ambil engineering. Yang tu saya tak pastilah. Okay. Tapi kalau ikutkan di sini, the profession in which knowledge, pengetahuan of the mathematics and natural science gained by study. Maksudnya anda mendapat pengetahuan matematik dan sains, dua pengetahuan penting ini, anda perolehi melalui pembelajaran, study. Kemudian gabungkan dengan experience dan gabungkan dengan practice. Is applied with judgment. Di situ dikatakan di-apply. Apply ini maksudnya digunakan dengan judgment, dengan pertimbangan, to develop ways to utilize economically the material and forces of nature for the benefit of mankind. Itu perkataan dia. So boleh hafal lah definisi yang lengkap ini. Iaitu satu kerjaya yang memerlukan pengetahuan. Pengetahuan apa? Iaitu pengetahuan matematik dan sains. Di mana dapat pengetahuan matematik dan sains ni? Dapat daripada wahyu ke? Dapat daripada internet ke? Bukan. Matematik dan natural science ini mestilah diperolehi daripada yang pertama sekali pembelajaran formal lah. Kemudian ada experience. Itu lab practice yang masa anda belajar itu experience lah tu. Jadi ada teori, ada belajar lab, kemudian practice. Ini masa bekerja nanti. Apply with judgment dan perlu semua ni digarap. And you have to encompass all this knowledge and have to apply with judgment. Ada perkataan judgment di situ dengan pertimbangan. Jadi kena buat pertimbangan lah. Jangan nanti simply belajar. Lepas tu terus apply. Sometimes benda yang you belajar itu tidak sesuai, tidak related dalam situasi pada masa tersebut. Jadi kena ada judgment. So kena ada otak yang waras lah di sini. Bergantung kepada code of ethic yang ditetapkan oleh majikan. Ada majikan mengatakan sesuatu bahagian ini boleh dilakukan. Ada majikan nanti menetapkan perkara itu tidak boleh dilakukan. So, you akan tertakluk kepada code of conduct bergantung kepada majikan anda bekerja itulah. Okay. To develop ways, sebagainya lah untuk membentuk utilize ekonomi untuk perkataannya untuk benefit of humankind. Mankind. Itu perkataannya. So, saya harap anda hafal lah ni. Slide yang ini engineering daripada Abed ini. Okay, jadi saya skip saja yang ini, saya skip. What is engineering? Saya ingat yang ni pun boleh bacalah. Saya bacakan what is engineering pun kita dah tengok dah tadi, the creativity of application of science knowledge. Sama jugalah macam tadi. So saya ingat you baca slide ni, faham kembali apa yang saya explain just now. So today's professional engineers demonstrate a personal and professional commitment to society, to their profession and to the environment. Ini yang dimaksudkan dengan profession engineer. Tadi berkenaan dengan engineer, ini berkenaan dengan profession engineer itu. Okay, dia demonstrate, menunjukkan personal and professional commitment, tanggungjawab secara personal dan professional. Apa maksud professional? Apa boleh jawab apa itu professional? Biasa orang cakap kan kena professional. Apa professional? Kugan ada Kugan. Saya daripada minggu lepas panggil Kugan ni. Kalau tak ada kali ni saya kira dia tak ada 2 minggu lah. Ada Kugan? Syamah adalah, Syamah ada. Ya, dengar tak saya cakap ni? Ke tak dengar dah? Saya Syamah. Dengar ke saya cakap ni? Dengar. Okey, Syamah tahu apa professional? Professional ni person yang engaged ataupun qualified in profession. Okeylah, bolehlah. Saya boleh terimalah tu. Nampak ada kefahaman di situ. Nanti cari lagi maksud dia yang lebih baik. Professional ni, person yang qualified dalam profession dia. Bolehlah, saya boleh terima jawapan tu. Ugen dah 2 minggu saya panggil tak ada. Jadi saya tak pasti apa berlaku. Rogini ada? BAMW ni selalu skip ni kelas ni. Rogini ada?
Ada doktor. Ada, betul ada? Ada. Okey, okey, saya nampak nama ada. Okey. Okey, siapa lagi ya? Tak apa, tak apa. Sekarang saya panggil lah. BAMW minggu lepas ramai yang tidak tick attendant. Maksudnya ramai yang tidak hadir. Bukan ramai pun, BAMW ni ada 14 orang. Minggu lepas saya ingat dalam 6 ke 7 orang saja tick. 7 lagi tak tahu hilang. Tak tahu ke mana. Cukup 3 kali, nanti saya akan bagi surat surat ni lah, surat warning. Okey. Integrity, kita akan pergi more details on this word, but this is just the first glance of the what you call attributes needs as an engineer lah. So integrity, apa maksudnya integrity? Stick to the rules lah. Okay, berpegang teguh kepada prinsip kejujuran serta mempunyai prinsip moral yang tinggi. So the words kejujuran dan moral itu need further explanation. Kita akan pergi kepada detail apa yang dimaksudkan dengan kejujuran dan moral dari segi kejuruteraan. Bukannya dari segi etik as a general. Ingat eh, ini bukan subjek etik general. Ini berkenaan dengan etik dalam kejuruteraan. So ada beza sedikit. Okay, integrity provide access to the opportunity for superior performance and competitive. Okay, ini elaboration ya, boleh baca. So integrity ni a quality of excellence that is manifested in a holistic and integral manner in individuals and organisation. So ni kena develop lah daripada kecil, kemudian perlu di develop masa pekerjaan. Kena sticks dengan organisation punya rules. So dia manifested in a holistic and integral manner. Integral manner itu kesepaduan itu in individual and organisation. So you have your own moral principle as an individual. Mungkin anda Cina, India, Kadazan, Melayu, Punjabi, whatever you punya individuals punya upbringing issues itu, ada prinsip-prinsip itu. You have to blend and integrate with the organisation that you work with. Jadi organisation, persatuan, pertubuhan-pertubuhan ini, persatuan-persatuan, dia ada code of conduct dia. Jadi you kena follow jugalah. Itu yang dimaksudkan dengan integrity. So integrity is based on ethics and noble values. And their concrete manifestation in their daily life. So boleh baca dan boleh cari jawapan secara detail. Mungkin anda cari dalam buku yang saya bagikan tu. Ada dua buah buku yang saya sharekan. Dan ada satu buku yang ditulis oleh Prof. I.R. Talib, ada di library. Saya ingat online tak ada kot, tapi ada di library. You boleh cari buku tu dalam bahasa Melayu juga. So basically secara generalnya, etik ini, ethics ya, yeah? This is ethics, a set of moral. Jadi kalau kita kata etik, dia adalah satu set of moral, certain set, ada beberapa attribute lah. So a set of moral values, nilai-nilai moral dan prinsip-prinsip moral which form the standards guiding the code of conduct of individuals or organization and profession. Itu secara general kita katakan ethics. Dia merangkumi set of moral values and principles from the standard guiding the code of conduct of individuals, organization and profession. Boleh faham tak ni maksud pernyataan ni? Siapa tak faham? Nota ni dah baca ke belum? Ya. Okey, nampak ada 75 ni. Nampak ramai tapi saya tak pasti ada ke tidak sini. Saya just a quick check saja. Kugan saya panggil memang tak ada. So saya akan block lah. Kugan ni dah 2 minggu. Siapa lagi ada saya tengok tadi? Khairul Aiman ada? Saya cuba randomly panggil tengok. Ada, sir, ada, sir. Ada? Okey. Ha, siapa? Khairul Aiman? Ah, okey. Itulah muka. Ada, ada, ada. Muka tak ada, jadi saya tak nampak. Saya nampak nama ni. Saya panggil je lah. Okey, Hanisha. Hanisha ada, Hanisha? Anisha ada? Kita tak dengar ni. Dengar lagu apa? Anis ada, Anis? Ya, yes, ya. Yeah. Ada?
Hanisha ada, Hanisha? Ada. Ada. Ya, okey. Saya tak nampak muka sebab ramai yang gelap muka pagi-pagi ni kan. Pagi-pagi ni muka tak sempat make up jadi gelap. Ada yang saya nampak lah macam Joel ada, Martin ada dekat sini. Madden ke Martin ni? Madden. Madden eh? Martin ni kan bunyi, kalau Martin kan bunyi lain pula. Madden eh? Fikri saya nampak ada, Syami ada, Azhar ada, Syarum ada. Siapa lagi? Syamah adalah. Syamah selalu ada ni. Okey, yang lain ni saya tak nampak muka. Saya agak-agak saya lah. Ugen memang tak ada. Citana tadi ada. Saya harap dia ada jugalah Citana ni. Citana, you dekat mana? You dekat mana ni Citana? Dekat rumah dekat Thailand ke? Tak apa. Bukan dekat Thailand eh? Okey, Lilia, Roshafika. Ada? Lilia, saya panggil betul ke tak betul nama ni? Ada sister. Ada eh? Okey. Alright. Okey. Cukup. Saya nak proceed dengan kuliah. Sekarang saya akan panggil balik. Kita akan tengok. Chang ada eh? Chang ada kot. Ada, ada. Alright. Okey. Saya nak balik pada kuliah ni. Sekejap saya share balik. Share content. Right. Okey, saya harap anda faham apa yang saya cakap ni. Biasanya saya dah bagi nota, anda perlu baca. Jadi masa kuliah ni bila saya cakap tu, anda dah bersedia dengan soalan-soalan apa yang tak faham. So if you just keep quiet, I assume that you understand lah kuliah ni. Nanti kena baca buku yang saya bagikan tu. Right. Alright, ethics tak susah pun subjek ni. Definition of ethics lagi sekali, boleh baca dekat situ apa yang didefinisikan oleh ethics. Saya nak skip saja sebab kuliah kita pendek. What is ethics? Personal ethics. Kita tengok tadi ethics secara general. Yang kita nak belajar ni ethics in engineering. Sekarang kita tengok personal ethics. Apa tu personal ethics? Yang dimasukkan personal. Ini majority, most of you can find it easily to understand lah. Personal kan, related to your own principle lah. Normally, what it mean by personal ethics. Okay, is an individual morality usually implies a set of internally held values. Ini prinsip-prinsip perseorangan lah. Focus on what are held to be intrinsic. Dalaman lah maksudnya intrinsic ni. Or universal values seperti truth, honesty or other measure of goodness lah. Ini lebih kepada upbringing issue, moral sendiri. Sepertinya kepercayaan-kepercayaan tertentu. Bangsa Melayu, bangsa India, bangsa Cina dan bangsa-bangsa tertentu, kita ada personal ethics. Apa yang dilarang, apa yang tidak dilarang. Itu code of conduct dia sendiri yang buat. Ditentukan oleh keluarga, mak bapa dan mungkin masyarakat dia dibesarkan. Itu personal ethics. So, dah boleh faham ethics? Nak faham ethics, tengok balik apa yang dimaksudkan dengan ethics itu tadi di atas, iaitu moral governing, what is right and wrong conduct. Itu secara general apa yang dimaksudkan dengan ethics. Ia berkenaan perkara yang betul dan perkara yang tidak betul. So di sini the word right and wrong itu it can be it's arguable kan, it very vague. So maybe to the Chinese it's right, but maybe to the Malays it's wrong. Maybe wrong to the Chinese but right to the Malay. This is what they argue lah. So moral governing what is right and wrong, ethics ini. Jadi dia satu benda yang subjektif. Yang kita nak belajar ni bukan perkara ini, tapi kita nak belajar in engineering. So dekat engineering, how do we get consensus on this ethics? Sebab tu yang pertama tadi, slide yang awal saya tunjukkan tu yang kuning ni. So everybody have to follow this slide. Barulah semua orang boleh setuju. Kalau tidak, dia akan pergi kepada personal ethics, maka akan ada masalah. So BEM ada beberapa garis panduan yang semua engineer perlu follow lah, guideline ini. Untuk luar negeri, kita ada guideline untuk luar negeri lah, NS code dan sebagainya. Nanti kita akan tengok secara detail. Saya harap jelas untuk kelas yang mula-mula ini. So itu personal ethics. Professional ethics, tadi yang cuba dijawab oleh Syamah tadi itu, ialah usually kebiasaannya connected to a shared understanding.
iaitu kefahaman yang dikongsi bersama of proper conduct. Proper conduct maksud dia perlakuan yang betul lah. Betul di sini bermaksud ada satu standard yang mengatakan ianya betul. Bukannya betul dari segi pemahaman bos kita ke. Kalau bos kita kata ini kena buat tetapi berlawanan dengan code of conduct yang dibuat oleh syarikat itu, maka ianya tetap tidak betul. Okay? Sebab apa? Sebab bos bertukar tapi syarikat tidak bertukar. Kalau syarikat itu bertukar, maka dia perlu code of conductnya terbatal lah. Begitulah seperti universiti. Mungkin MC-nya bertukar, naib chancellor dia bertukar, tapi code of conduct dia tetap sama. Kecuali universiti itu bertukar. Daripada contohnya dahulu, College University Technical Malaysia Melaka bertukar kepada UTEM. Tak tahulah kalau UTEM lepas ni bertukar kepada UTEMBAK ke. Jadi bertukarlah pun dia punya code of conduct dia juga. Okay? Faham ya? Eh? Saya harap di situ. So, professional ethics connected to a shared understanding of proper conduct guidelines among a group of people associated by means of their profession. So, siapa yang craft code of conduct ini? Ada group. Group yang diamanahkan oleh sesuatu pertubuhan itu atau organisasi itu untuk mendesainkan code of conduct supaya semua ahli yang join persatuan atau pertubuhan itu perlu mematuhi etika-etika yang telah digariskan. Jadi dalam parti politik ke, dalam pertubuhan apa-apa ke, contohnya dalam rumah sewa yang anda duduk itu, tentu anda bila nak bawa masuk ahli duduk dalam rumah sewa itu, ada code of conduct yang telah anda tentukan. Contohnya, tidak boleh berkongsi towel ataupun towel tidak boleh disangkut pada tingkap. Adalah kod-kod tertentu yang telah anda tentukan supaya kalau tak ikut, maka ahli itu boleh ditendang keluar daripada rumah tertentu itu. Itu juga dengan pertubuhan. Tapi perlu diingat, code of conduct ini tidak boleh digunakan untuk tindakan undang-undang. Dari segi undang-undang, dia tidak boleh diambil kira sebab dia tertakluk kepada syarikat atau badan itu sahaja. Untuk undang-undang, maka dia ni tidak sah. Okay, jelas ya. Undang-undang, dia ada undang-undang sendiri. Okay, kalau macam contohnya BEM, you berdaftar dengan BEM, you tidak mematuhi BEM, maka BEM boleh tendang keluar kita daripada ahli itu, maka kita tidak lagi berdaftar dengan board itu. Tapi dari segi tindakan undang-undang, sukar untuk diambil. Cuma anda tidak patuh kepada syarat yang ditetapkan oleh BEM. Contohnya BEM menetapkan bahawa setiap ahli perlu membayar yuran sekian-sekian pada tarikh sekian-sekian setahun sebanyak mungkin contohnya RM200. Maka ahli itu tidak bayar yuran, maka tidak boleh diambil undang-undang kepada ahli tersebut, tetapi ahli tersebut boleh dikeluarkan daripada grup itu. Faham ya di sini? Jangan pula nanti kod of ethics ni nak buat ambil tindakan undang-undang buat dekat rumah sewa. Lepas tu ambil tindakan undang-undang sebab rakan sewa saya bawa masuk anjing ke, bawa masuk kucing ke dan sebagainya. Jelas eh? Ya? Saya harap dah jelas. Okey, saya harap jelas lah. Okey, balik-balik Syamah je yang jawab ni. Macam Syamah seorang ada kan? Yang lain tak ada eh? Nanti Syamah saja lah saya. Syamah je lah saya bagi markah banyak ni. Okey, okey, okey. Ada yang lain tu. Cuma saya bagi tahu lagi sekali, Kugen ni memang tak ada ni. Kugen dah 2 minggu. Kugen ni memang nak kena. Ada je. Betul. Betul ke ada ke? Betul ke Kugen ni? Ya, sir. Asal saya panggil tak ada? Tadi Kugen ni ngaji ni. So, saya masuk beli dia kan. Yelah, you masa kelas hari tu tak ada sebab boleh balik kampung. Ni masa online tak ada alasan, balik kampung pun boleh dengar online. Kecuali line tak ada kat kampung tu. Okay, saya akan spot check macam ni lah. Sekali-sekali saya akan panggil. Jadi siapa tertidur tu, dia kira tidak hadir lah walaupun laptop dia on. Sebab saya record ni. Okay, professional versus personal ethic. Jadi saya harap anda boleh baca slide ni untuk pemahaman lanjut. Apa dia punya hubung kaitnya antara professional dengan personal ethic. Definition has been given on the previous slides. Okay. Why do engineers need to know about ethics? Saya ingat saya tak payah duel lah dekat sini kot. Kenapa engineer perlu mengetahui ethic ni? Jadi anda boleh jawab lah sebab banyak dah contoh saya bagi tadi kenapa engineer perlukan ethic ni.
Apa apa sebab-sebab dia agaknya? Siapa boleh jawab ni? Azhar ada Azhar? Ada. Okey Azhar, bolehkah cuba jawab ni? Apa kenapa engineer perlu tahu ethics ni? Dia kena sebab dia value moral dengan okay. Principle. Value moral dan principle itu kurang lengkap. Ada point tapi kurang lengkap tu. Kalau dalam peperiksaan kita tak bagi penuh. Tapi saya nampak ada point, cuma nampak you tak berapa boleh hubungkan. Okey tak apa, good try Azhar. Ada point di situ, cuma saya nak tanya Ashraf. Ashraf ada? Ashraf. Minggu lepas lupa tick attendant ni Ashraf ni. Ashraf? Tak ada juga. Sekarang lepas kelas sekarang message saya suruh tick attendant. Mana Ashraf ni? Tidurlah ni Ashraf ni. Selalu lambat bangun ni. Aduhilah. Okey tak apa. Right. With knowledge and skill. Jadi, why do engineers need to know about ethics? Sebab then, with knowledge and skills, engineers have the capability to do service to the public. Ini kaitkan balik dengan slide kita yang berwarna kuning tu tadi, Code of Ethics. Jadi kalau anda faham slide itu tadi yang ada 5 point Code of Ethics itu yang bertulis berkata registered engineer shall blah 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 blah, registered engineer shall blah blah blah, then you should be able to answer this one lah. Ini contoh soalan kalau saya tanya nanti, okay, explain why engineers need to know ethics. Contohlah, jadi anda tahulah kalau anda jawab slide ni bermakna jawapan anda salah. Okay, tapi kalau anda relatekan dengan slide yang kuning itu tadi dan elaborate, maka jawapan anda betul. Okay, nanti jangan tanya saya prof ke doktor ke. Kenapa ni Ashraf baru join meeting saya ni? Tadi dia pergi buat apa? Acap, nampak you baru masuk ni. Ada kawan nak tahu untuk masuk ke? Oh, kita bukan tidur saya, ke? Saya dah tadi you banyak yang atas tu. Banyaklah you atas. Mana ada atas lagi? Tak, atas mana pula lagi tu? Yang lagi satu tu saya join yang atas tu. Saya tunggu lepas tu? Dia host join. Rupanya dah saya join lagi satu link tu. Dah 40 minit you tunggu. You memang orang yang sabar lah. Tinggi betul kesabaran you Acap. Biasanya 5 minit. Biasanya 5 minit saja tunggu tak ada. Kalau saya lah tunggu perempuan 5 minit je, memang saya tak layan lah perempuan tu. You ni bagus kalau perempuan cari ni. Boleh tunggu 2 jam, 3 jam dekat session bus. Next time Acap, kalau tunggu 5 minit tak ada, terus contact saya. WhatsApp ada. You tunggu. Kalau saya tak panggil tadi, memang tak ada lah you ni. Kalau saya tak panggil tadi. Okay. Biasa jadi penunggu. Biasa jadi penunggu ke Acap? Yes, sir. Okay. Alright. Why do engineers need? Okay, saya dah bagi tahu dah explanation dia tadi. Harap you all boleh jawab lah. So, how you can get wrong when I ask you this question? Bagaimana anda boleh memberi jawapan yang salah? Contohnya saya tanyakan, okay, explain why do engineers need to know about ethics? Contohlah soalan saya tu. Jika anda memberi jawapan based on this slide, maka jawapan anda salah. Jawapan anda mesti direlatekan kepada slide yang kuning tadi yang pertama tu. Okay, Ashraf mungkin miss lah slide yang pertama tu. Tapi sepatutnya baca nota boleh faham. Okay, a registered engineer shall blah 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 blah. Relatekan di situ tadi dan elaborate with an example, then you will get right lah. Okay, jelas di situ. Kalau anda jawab berdasarkan 3 poin di sini, maka salah. Nanti jangan beritahu saya kenapa jawapan saya buat sebiji macam dalam slide tapi salah. Slide dengan jawapan itu tidak kena mengena lah. Slide ni untuk saya menjelaskan, tapi untuk jawapan perlu pemahaman. Pemahaman ni perlu didapat melalui pembacaan dan juga hadir kuliah lah. Alright, basic ethical concept saya ingat pun boleh baca di sini. Saya sebutkan saja. Ethical consideration are an integral part of making engineering. Konsep di sini konsep. Kena faham perkataan konsep di situ. Professional obligation of engineers go beyond fulfilling a contract with a client or customer. Itu konsep dia. Ethical dia. Dan code of ethic can provide guidance in the decision making. And you can add on this list lah. Ada boleh, you boleh tambah lagi as long as you understand apakah konsep asas bagi etika itu. Right and wrong itu tadi kan.
Okay, you boleh tambah lagi lah. Saya ingat saya pergi laju saja. Engineering ethics again, iteration or repetitive from the previous slides lah. Engineering ethics. This has a bit details what it mean by engineering ethics. Those like previous slide that we have, I have mentioned just now is regarding ethics, profession ethics. This mungkin sentuh sedikit secara lebih jelas what it mean by engineering ethics. So it means professional ethics for engineers implies a shared understanding of proper conduct guidelines among members of the engineering profession. Ingat yang saya cakap tu tadi balik, code of ethics yang di dalam group ini dikraftkan oleh group itu tadi yang telah diberi amanah untuk menentukan garis panduan yang perlu dipatuhi oleh ahli-ahli. Kemudian perlu dipersetujui oleh ahli. Apa berlaku sekiranya ada ahli tidak setuju dengan garis panduan itu? Sekiranya dia minoriti, maka dia perlu keluar daripada persatuan tersebut. Sekiranya dia majoriti, mungkin conduct code of conduct itu perlu di-revise. Itu saja dia punya implication dia. So guided by, kita panggil code of ethics. So the word code of ethics ni very big word lah. Code of ethics or code of professional conduct. So kita akan tengok banyak code of ethics ini tadi. Salah satu contoh code of ethics dalam engineering adalah yang telah ditetapkan oleh BEM, Board of Engineering Malaysia. Okay, saya nak laju saja code of ethics. Yang ini saya ingat saya nak cover minggu depan code of ethics ni secara lebih detail. Okay, saya ingat kuliah saya setakat itu je dulu sebab saya tak nak banyak sangat. Saya pun tak pasti you dapat macam mana. So, code of ethics ini kita akan cover secara detail minggu hadapan. Kemudian saya nak pergi kepada yang ini, activity ice breaking. Okay, nampak tak slide saya share ni? Cik Tana nampak tak, Cik Tana? Nampak. Code of ethics. Bukan ni, nampak tak nama Cik Tana ni saya share kan? Ni silik ni. Doktor nampak. Nampak ya sebab code ni. Code of ethics kan? Bukan. Saya sharekan. Bukan, saya sharekan. Okay, mungkin saya silap pun. Sekejap ya. Anis, suara ada menggigil sedikit, mungkin line ada problem tu. Bila saya WhatsApp dengan Anis ni, selalu suara dia menggigil-gigil ni. Sejuk apa Anis? Sekejap ya. Sekejap. How do I share this one? Right, I'm stop sharing. Okay, I'm sharing again. Sharing web browser. Sekejap ya. Sekejap. Dia ada gangguan lah. Mana saya nak share ni? Share. Then. Alright, this one. Ni. Nampak sekarang? Nampak saya punya. Nampak saya. Okey, nampak dah cerita nak kan yang pertama sekali hantar ni bagus ni. Saya shoot saja email, dia dah hantar dah 12 hari bulan pukul 8:55 pagi. Very good. So ada beberapa orang yang baguslah di sini saya tengok. And kita saya nak bincangkan sedikit jawapan-jawapan yang boleh kita terima. Okey, contohnya soalan apa soalan saya ni? Okey, differentiate, bezakan ethics and engineering ethics. So seperti yang kita explain tadi lah. So most of you dah tahulah apa beza ethics dan engineering ethics. So jawapan yang diambil di sini contohnya ethics are the principles that are accepted by the society which is similarly to the moral standard. Perkataan di sini bila kata ethics, dia mestilah moral standard of a human being. Itu ethics. Sebab ethics ini satu perkataan yang big, besarlah. So moral standard of human being, itu ethics. So apa beza dengan engineering? So engineering ethics is the study of moral values, issues and decision making that involve individuals and organization in engineering. Itu perkataan dia. Individu and organization in engineering. So whatever moral values you have, whatever it is, it must be accepted by that individual and also the organization punya. Mesti accept, barulah dia akan jadi engineering ethics itulah. Kalau tidak, dia tak jadi. Sebab dalam
engineering ethics ni dia ada code of conduct yang related to engineering. So jawapan ni betul lah pada saya kalau macam ni you bagi. Betul lah. Senang je kan Cik Tana? Just cut and paste je kan? You tak ada ubah-ubah betul? Saya fair face. Oh you fair face. Okay baguslah. Yeah. Jadi okay jawapan di sini Ahmad Faris. Faris ada Faris? Faris ada BMW. BMW ni selalu kurang student ni. Dia dalam 14 orang je. Tapi saya tengok attendance penuh 75. Faris ada Faris? Ke baru join? Cacap je ke? Tunggu kat mana session kita api ke? Okay. Tak ada? Okay Faris tak ada tak apa. Kita tengok Rogini. Rogini ke Rogini ni? Rogini eh? Rogini ada? Rogini ada? Okay. Rogini ke Rogini? Rogini. Rogini eh? Okay. Rogini pun yeah. Very good. Dia hantar 12 hari bulan hari tu. 9 pagi. 5 minit selepas Kitana. So engineering ethics may be called the study of related questions regarding moral values. Okay, adalah perkataan tu moral values, character strategies, organization involved in ethical action, ethics, ethics dia pula ada values accepted by society and also similar to human being moral. So lebih kurang sama juga dengan Citana tu tadi. Jawapan ni juga betul. Kita tengok jawapan yang ada saya tengok hari tu tidak betul jawapan tu siapa eh? Asyik baik bukan. Mechanism siapa hari tu saya tengok jawapan ni memang tak betul. Baik. Engineering is the method of creating an effective mechanism that with the help of technology speed. Ah, okay. Muhammad Arif ini, BMW ini, jawapan ni kurang tepat. Jawapan ni agak kurang tepat. Sebab dia kata sini, engineering sepatutnya kita nak engineering ethics lah kan. Engineering di sini, dia ambil engineering. Tak ada beza tak engineering ethics dengan engineering? Arif, Muhammad Arif. Ya, yeah, ada. Arif, Muhammad Arif. Sepatut you Arif ni, Arif. You kena Arif. Okay, jawapan you ni kurang tepat. Sebab soalan saya tu adalah berkenaan dengan engineering ethics. You bagi ni engineering. So, sebab tu jawapan you engineering is the method of creating. So, ini tak ada kena-mengena dengan engineering ethics. So, ethics are the values. You dekat bahagian bawah ni ada tulis ethics are the values embraced by society. Ini untuk ethics, betul lah. Tapi untuk engineering ethics salah. Jadi kalau dalam peperiksaan atau dalam test, ingat ya, test kita ni akan ada dua soalan. Saya dah berbincang hari tu. Akan dibuat mungkin dalam minggu ke-11 dan minggu ke-12. Iaitu akan masuk OSHA sekali, subjek OSHI. So dia lambat sedikit, dia tidak akan dipanggil midterm. Jadi soalan ini, you akan jawab secara online. Tetapi soalan dia agak terbuka. Maksudnya jawapan itu adalah secara open-ended. Jadi agak sukarlah bergantung kepada kefahaman. So saya percaya minggu ke-11 dan minggu ke-12 anda kefahaman anda agak baiklah. Saya percaya demikian. Jadi anda kena jawab berdasarkan pemahaman. Jadi kena hati-hati. Jika anda salah faham soalan, maka dia akan jadi seperti jawapan yang dibagi inilah. Ini salah satu contoh salah faham petik jawapan. Ya Arif ya, bukan nak apa, ini sebagai contoh saja. Ada yang lain-lain juga hari itu saya ambil. Jawapan Anderson ini, engineering develops a mechanism which sama juga. Ini kesalahfahaman. Jadi jawapan ni sama dengan jawapan Arif. Mungkin satu rumah ke, sebab beza 2 minit dia hantar ni. Satu pukul 9, satu pukul 9, 2 minit. Anderson ada Anderson? Ada sir. Ada eh? Anderson, ya. Jawapan you sama macam Arif. You duduk serumah kan? Tidak. Macam mana jawapan boleh sama dan sama tak salah tu? Sama dan sama salahnya. Okey tak apa Anderson, jadi kita belajar, kita dalam proses belajar. Tengok. Jadi jawapan yang saya boleh terima tadi macam saya kata jawapan Citana, jawapan Rogini, jadi anda boleh ambil lah. Ada juga jawapan-jawapan orang lain, jadi saya tak dapat nak tengok. Contoh macam di sini, okey, Sharbiza ni bagus juga sebab dia dah highlightkan ethics dan juga engineering ethics. Jadi anda boleh baca jawapan-jawapan ni. Cuma pada jawapan yang kedua, soalan yang kedua itu pada bahagian chapter 1 tu, ini tidak betul lah apa nindak soalan itu. So soalan tanya, what are the topics that should be covered? Kat mana ni benda ni? Saya tak nampak ni. Sekejap. Dia tak berapa boleh eh. Tapi tak apalah.
Okay, what are the topic that should be covered under ethics and engineering ethics? Sebenarnya saya minta anda buat survey, baca daripada mana-mana universiti atau apa-apa, bagaimana, apa subjek yang dia cover dalam tu, dan bagi dia punya reference dia sekali lah. Okay, Syabizah ni bagi agak umum lah. Okay, dia dapat daripada laman web ni, open courseware kot, UMP punya. Okay, alright, ada yang bagi penuh dan ada yang bagi sedikit, tapi tak apa, itu just untuk you punya pemahaman saja. Tapi jawapan Syabizah ni jelas. Okay, ada etik di sini dan ada engineering etik juga, jawapan betul. Dan banyak lagi lah kalau saya nak sebut di sini. Kugan engineering is, Kugan pun sama macam jawapan tadi. Saya rasa confused ni Kugan ni sebab tak datang kuliah minggu lepas, jadi baru datang minggu ni, jadi agak lain sedikit jawapan dia bagi. Kugan ada, Kugan? Ada. Ada? Kugan jelas tak you punya jawapan ni betul ke salah? Engineering ethics dengan engineering lain. So, ah, lain kan? Jadi you dah tahu dah sekarang ni lah. So you cuma bagi apa itu engineering, apa itu ethics. So the rest of you can go back and recheck your answer and look at this simple one that I have declare that correct answer, macam Citana dan Rojini, Elshar Biza. Okay, ada, mungkin ada banyak lagi yang saya tak sempat sebut di sini. Dan mana yang lebih kurang macam jawapan Anderson, Kugan, Arif itu tadi, maka anda tahulah jawapan tu tidak tepat. Jadi ini contoh-contoh bagaimana anda boleh tidak dapat A dalam subjek ethics. Bukan sebab subjek itu susah, tapi sebab anda menganggap ianya senang. Bila anda anggap ia senang, maka anda senang membuat kesilapan. Jadi anda kurang membuat bacaan dan tidak mendalam. It's not really detail on understanding the topic. Contoh ni Lo Yong Wang, Lo Yong apa ni, Hang ke Wang ni? Ada tak ni Lo Yong ni? Dia tak panggil apa ni? Lo Yong ke? Ada, ada. Ada panggil apa? Panggil you siapa? Nama? Lo. Apa? Lo saja. Lo, Lo eh. Okay. Lo, jawapan Lo ni bagus. Kita tengok sini ada ethics dan ada engineering ethics. Tu saya kata tadi macam ada banyak lah jawapan yang boleh dijadikan contoh. Azfar, saya ingat saya dah komen dah tadi, boleh tengok juga jawapan Joel dan sebagainya. Right, setakat yang saya sebut, okay, setakat yang saya dah tunjukkan contoh itu tadi, saya go through juga. Okay, setakat yang saya tunjuk itu tadi, ada tak apa-apa soalan yang nak tanya saya sepanjang kuliah ni? Kita ada lagi baki 5 minit, kecuali Achaf lah. Achaf tadi mungkin ambil 20 minit je belajar kuliah ni. Ada tak apa-apa soalan nak tanya berkenaan dengan topik ini? Ini baru peringkat permulaan. Atau nak tanya lain-lain lah yang berkenaan dengan topik-topik ni. Allahuakbar. Macam perlembagaan. Apa ni Fahmi? Fahmi tanya saya ni. Macam perlembagaan. Apa tu Fahmi? Dia tak faham soalan ni. Maksudnya code of ethic tu kira perlembagaan. Itu ke soalan you? Fahmi ada, Fahmi? Fahmi ada? Ah, Fahmi ada? Fahmi? Ada. Apa maksud ini? Macam perlembagaan tu? Is it code of ethic tu similar with perlembagaan? Tadi saya dah terangkan dah tadi. Tidak sama dengan perlembagaan. Apa beza perlembagaan dengan code of ethics? Perlembagaan ni lebih besar, dia melibatkan undang-undang, perlu didapatkan pengesahan agung dan sebagainya sehingga perlu dibawa ke parlimen. Code of ethic anda tak perlu bawa ke parlimen. Jangan buat code of ethic, contohnya code of ethic rakan rumah sewa. Kita tak bawa dia dalam parlimen tu untuk dibentangkan. Jadi perbezaan dia, code perlembagaan ni besar dan dia undang-undang, melibatkan undang-undang, boleh diambil tindakan. Code of ethics seperti yang saya cakapkan tadi hanya dicipta oleh ahli-ahli tertentu di dalam persatuan-persatuan tertentu, dalam pertubuhan-pertubuhan tertentu, dan dia tidak boleh diambil undang-undang. Cuma apa yang boleh diambil adalah dia boleh dikeluarkan sebagai ahli lah. Itu contohnya macam anda berdaftar dengan parti politik, contohnya parti politik UMNO ke Bersatu ke sekarang ni, dia berdaftar dengan ROSE, ROSE Registration Organisation itu,
dia ada code of ethic dia. Jika anda melanggar code of ethic itu, tidak melakukan annual AGM dan sebagainya, maka atau contoh lain, anda melanggarlah etika yang ditetapkan oleh pertubuhan itu, maka anda tidak akan dikenakan masuk penjara dan sebagainya, tapi dikeluarkan sebagai ahli. Itu saja. Fahmi faham? Tidak Fahmi. Fahmi faham eh? Faham, saya faham. Jelas eh? Yang lain faham eh? Beza dengan perlembagaan. Ingat perkataan dia tadi, tidak boleh ambil tindakan undang-undang. Siapa yang boleh ambil tindakan dekat Code of Ethics adalah persatuan itu. Ahli-ahli tertinggi dalam persatuan itulah. Mungkin dia punya chief executive ke dan sebagainya lah. Dia punya chairman ke yang boleh ambil tindakan di situ. Tapi tidak boleh melibatkan anda dikenakan tindakan penjara ke dan sebagainya lah. Okey, ada soalan lain tak ni? Syarbiza tanya saya apa ni? High level expertise. Saya pun tak faham ni. Nak bagi tahu ke nak tanya ni? Oh, tadi tu saya jawab soalan tu yang tentang professional tu. Okey, high level expertise. Okey. Jawapan tu tadi kita dah bincangkan. Technician follow engineer instruction. Ini siapa ni? Pratip. Pratip ya. Dia tulis di sini, technician follow engineer instruction. Not necessary to follow engineer instruction. Ingat saya cakap tadi, kalau dia bekerja di bawah engineer itu, contohnya maintenance engineer, process engineer, directly report to that engineer, yes, the technician have to follow the instruction given by the engineer. Tapi saya tak ingat soalan saya tu tadi apa, tapi mungkin soalan saya tu apa bezanya technician dan engineer kot. Mungkin tu soalan dia. Jadi technician ini dia ada ada tugasan-tugasan dia lah. Kalau dia bekerja memang direct bos dia tu adalah engineer, maka dia kena ikut engineer lah. Soalan saya tu tadi mungkin pratip ni jawab apa beza technician dan engineer. Tadi saya dah explain lah what is the difference between technician and engineer. So engineer, you ada soft problem, you manipulate what you have learned, what you have study, your experience itu tadi untuk solve problem. What problem? Problem related to science and technology. Itu problem yang you akan solve. Technician, they just follow instruction. Instruction created maybe by the engineer or by the executive. Dia follow saja. Dia tak boleh nak buat apa-apa. Jika mesin itu rosak, dia bagi tahu dekat executive tu mesin itu rosak dan pendapat beli lain contohnya, atau ganti alat itu. Tapi dekat engineer dia ada lebih hebat daripada itu lagi. Dia boleh invent atau dia boleh design part-part yang critical itu tadi, dia boleh design. So technician dia tak boleh design sebab dia memang, walaupun dia belajar design dia, design itu dia tidak boleh guna sebab engineer saja yang boleh design. Dia boleh approve design dan dia boleh buat design. Technician biasa dia lukis saja. So you got to remember, lukisan bukanlah design. Banyak pelajar-pelajar nanti dia confuse design tu apa, lukis bukan. Lukis is part of the design. Design itu lebih besar lagi. Okay, nanti belajar kot dalam subjek design. Okay, Mirul Daniel ni, untuk coursework, sekiranya engineer yang saya ingin interview hanya okay, ni soalan lain ni. Okay, apa dia? Untuk coursework, sekiranya engineer yang saya ingin interview hanya ada title engineer, di email saja, boleh tak? Apa ni maksud soalan ni, Mirul? Mirul? Ada Mirul ni? Apa maksud soalan ni? Ada. Maksud saya untuk interview yang assessment tu, kalau dia assignment, title dia hanya kat email je, boleh tak? Macam nak tentukan dia tu engineer, confirmation lah. Boleh. Saya tanya dia boleh. Kata memang dia dah berdaftar dengan BEM. Okey, itulah tugas dia. Sekarang ni katalah anda dapat information tu daripada email mengatakan dia engineer kan. That's how you convince audience. So you interview, you akan convince engineer that the person yang you interview itu engineer. Jadi you kena dapatkan bukti-bukti lah. Contohnya dia kata dia berdaftar dengan engineer, board of engineer, mesti ada nombor ahli dia, mesti mungkin dia boleh bagi sertifikat ke, bukti-bukti mengatakan dia bekerja di mengesahkan. Dan you ada soalan-soalan untuk bertanyakan tentang kefahaman dia dengan board of engineer itu, kalau dia betul berdaftar macam mana dan sebagainya. That depends on your creativity. Sebab dalam assignment itu tadi, 5 markah akan saya bagi kepada soalan yang anda bentuk. Jadi soalan anda itu akan memberi markah. Jika anda bertanya soalan-soalan yang tidak relevan, tidak berapa baik, maka markah akan hilang di situlah. Kemudian akan ada 10 markah lagi dari segi bentuk you bertanya
how do you extract the information from the engineer and how do you relate code of ethic that you have learned itu, yang lima yang tadi itu contohnya, macam mana you createkan dia ke dalam bentuk soalan supaya engineer ni mampu menjawabnya. Contohnya macam kita nak tanya soalan nombor satu kan, code of conduct. A registered engineer shall hold paramount safety. Contohnya dalam tu, takkan kita nak tanya engineer tu, Encik, ada tak Encik mengamalkan code of conduct dalam BM yang nombor satu? Ha, jadi soalan macam tu memang salah lah. Tapi kita rephrase. Contohnya kita tanya, okay, Encik, macam mana Encik mengamalkan safety di dalam tempat kerja ini? Encik berpandukan kepada apa? Ha, daripada situ soalan kita tu kita tahulah dia menggunakan apa. Apa pendapat Encik tentang amalan keselamatan di tempat kerja Encik ni dengan contohnya dengan amalan BEM? Ha, soalan tu kan related dengan code of conduct itu tadi. Boleh tak, Mirul? Terima kasih. Ha, faham tak soalan saya itu tadi? Faham. Ha, okay. Yang lain faham tak soalan saya itu? Jangan tanya direct eh. Maksudnya you digest, you digest the question, the code of ethics, and then you rephrase the question so that indirectly the person you interviewed give you the answer that you want. Maksud dia macam itulah. Macam contoh saya ulang lagi sekali, code of conduct nombor satu itu mengatakan bahawa a registered engineer. Katakan you interview, dia kata dia engineer berdaftar. Okay, kita pun, dia pun tunjuklah bukti dia mengatakan dia engineer berdaftar. You have the evidence kan? You record all the evidence, sama ada video, online, whatever, you record, nanti you nak bagi dekat saya. Kemudian you kena create soalan. Jangan tanya dia soalan macam ni. Contohnya, Encik, soalan nombor satu saya ni mengatakan bahawa Encik mematuhi tak code of ethic nombor satu dalam BEM yang mengatakan Encik mestilah menjaga keselamatan. Soalan macam tu tidak baiklah. Tidak, walaupun betul, tapi tidak baik. Patutnya kita kena lebih smart, kita akan tanya begini. Soalan nombor satu tu, kita, okay Encik, tempat kerja Encik ni bagaimana Encik, peranan Encik dalam menjaga keselamatan pekerja? Itu contoh soalan. Ataupun Encik, kita boleh katakan soalan, okey, bagaimana Encik mengaplikasikan code of ethic yang ada dalam BEM tu dalam pekerjaan Encik ni? Ha, jadi kita boleh tengoklah jawapan dia. Dia kata menggunakan PPE ke, dia ada code of conduct yang lain ke, dia apply dengan ni ke. Okay, jawapan dia tu membantu anda untuk memahami sama ada dia tally atau tidak dengan code of ethic. Ha, saya harap anda fahamlah tu. Okey, Rizal pun kata faham. Saya harap anda fahamlah. Faham soalan ni tadi. Yang lain-lain ada soalan lain tak? Banyak ni nama ni. Alista Ramba ada tadi. Alista. Oh. Ni Alista ke Olsta? Olsta ke Alista ni? Alista kan? Ke Olsta ni? You dekat mana ni? Olsta dekat Sarawak ke? Sabah. Ada sir. You dekat mana? Dekat Melaka. Ah, betul sir. Dekat Melaka. Sewa. Ha? Dekat Melaka lah. Eh. Ah. Jadi tak ada masalah internet eh. Okey. Yeah, jadi siapa lagi? Akila. Saya akan sebut saja nama ni. Akila, siapa lagi ni? Yang saya nampak ni. Saya tak kenal pun ni, tak nampak ni. Ashraf, okey. Right. Siapa lagi nama ni? Azfar Badri. Apa ni? CM Liasman. Siapa ni CM Liasman ni? Ha, saya pun nampak muka Anis ni. CM Liasman, siapa ni? Ada ke? Nama pun pelik ni saya ni. Macam Cicap Man ni nama. Tak ada eh? CM Liasman ni apa ni? Cicap Man ke apa ni? Nama pelik ni. Emilia. Emilia? Ni Emilia? Apa lain tak? Ha? Rasanya orang lain jawab. Mana Emilia? Mana Emilia? Okey, tak apalah. Dayang. Ya, saya. Ada. Betul kan nama UCM Liasman ni? Saya tak tukar lagi. Ah, tukar ya. Taruh nama betul-betul. Minta tolong letak nama betul-betul. Sebab nama ni nanti kita akan bagi kepada fakulti. Dia fakulti akan semak. Nanti sekarang saya kata ada, fakulti kata siapa Liasman ni? Nanti masa mengajar 14 minggu tu tak pernah tegur ke? Saya pula yang kena.
Fakrul Razi, Hanisha, Haziq, Emilia, Liana, Johnny, ada saya ada Khairi, Khairi, apa ni Khairi, Ekshari ni kalau boleh boleh nama elok-elok sikit. Ugen, Lobo, Mastura, Madan, Mirul, okey. Saya nak tengok Faris, okey saya harap semua ada lah ni. Saya check lagi satu, Fatin, Fatin ada tak? Fatin Akilah. Saya. Ada, Fatin ada? Okey. Right, okey. Gambar tak ada jadi saya tak nampak ni. Okey, Wardah ada Wardah. Wardah ni saya rasa kenal ni. Ada. Ada Wardah? You okey tak Wardah? Tak ada masalah apa-apa? Bekerja ke apa ke? Okey, okey. Tak ada masalah eh? Okey, alright. Wardah ada. Okey, kalau Wardah boleh, lain mesti boleh punya. Pascal ada Pascal. Pascal, Pascal. Pascal ni saya kenal ni. Ada ada Pascal? Ah, ada eh? Ada ada. Ah, mana? Tadi rasa macam nampak muka tadi. Pascal. Lepas tu dah off lah. Atap ada, Praven ada, Rahmat siapa Rahmat? Rahmat boleh sebab saya pun nak kenal juga sebenarnya kalau boleh ni. Saya tak kenal. Ya, yeah, saya. Ada. Okey. Kalau boleh ada muka tu saya bagus juga kan? Muka saya nampak tak? Nampak kan? Kata nampak muka nampak kepala saya kan? Kepala saya berkilat tu nampak kot. Nampak je, nampak. Kalau tak nampak tu masalah tu. Okey. Alright. Jadi saya ingat saya nak berhentikan kelas saya di sini. Ada soalan? Macam mana? Saya tak sempat. Attender tak sempat. Siapa tak sempat attender kira tak hadir sebab saya dah bagi daripada pukul 8 sampai pukul 10. Saya tak layan dah. Next kalau time, klik awal-awal. Kalau sedih lah saya. Ah, itulah. Saya pun sedih sebab sistem tu saya dah set pukul 8 sampai pukul 10. Saya dah set 8 sampai pukul 10. Jadi, tak apa. Baru satu kali tak datang kan. Bagi cukup 3 kali. 3 kali nanti kita hantar surat. Next time, jangan lupa. Okay. Tengku ada Tengku. Last. Tengku. Tengku ni rajin ni. Tengku Aminu ada Tengku. Tak, dekat tindin. Tak, kau buka. Saya tahu Tengku mesti ada punya sebab Tengku ni saya tahu dia rajin. Atas. Alright, okay. Jadi kalau tak ada apa-apa soalan, saya rasa cukup sekat tu saja. Kita sambung ke depan berkenaan code of ethic. So you learn, saya dah bagi. You learn, saya dah bagi. Segala information ada dalam tu. Jadi saya akan tambah. Dan saya nak remind, last lagi sekali saya nak remind. Use WhatsApp platform. WhatsApp platform untuk you WhatsApp saya. Kalau boleh jangan personal. Sebab bila you guna platform WhatsApp, dia agak mudah untuk kita use it as an evidence. Kemudian tolong tick attendant 8 sampai pukul 10, 2 jam. Cukup. Boleh? Jelas? Alright. Okay. Itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum. Ah, macam mana? Yes, sir. Thank you. Hari Senin lah. Kelas kita memang hari Senin. Thank you, sir. Minggu depan. Okay, sama. Alright. Okay, bye-bye. Thank you, doktor. Okay. Thank you, doktor. Thank you, sir.